Sambutan yang kedua yaitu yang akan disampaikan oleh Hadratus Syekh Tuan Guru Bapak Ismail sepanjang Patani dari Thailand. Dengan segala hormat dipersilakan. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdiih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa dhakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Pertama kali kita mengucap syukur dan terima kasih pada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana dengan izinnya dan inayahnya, taufik dan hidayahnya dapat kita teruskan keazaman yang sudah lama, cinta sebelumnya, maka tercapai semua itu dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan tak disengka-sengkainya. Alhamdulillah, sekali lagi sebagai terima permintaan daripada Syekh Rahimuddin menjemput untuk berhadap dan bersua muka dengan saudara-saudara yang di sini, walaupun sebelum ini tak dikenali, hanya dikatakan sebagai hubungan ruhani, barangkali sudah pun terikat. Jadi dengan secara ringkasnya hanya sekadar untuk ta'aruf saja, sebagaimana telah diceritakan oleh Syekh Rahimuddin tadi. Sekaligus kita juga rasa ajib dan heran kerana satu di antaranya, sebagaimana dicerita oleh Syekh Rahimuddin tadi, kalau ditengok dan tilik kepada silsilah talian saya ini, kalau dari pihak bapaknya saya Ismail bin Wan Umar Wan Abdul Latif dan Wan Abdul Karim, sampai kepada Wan Abdul Karim itu putus silsilahnya. Tetapi walaupun sebegitu, semasa ayahnya masih ada, sengaja tidak ditanyai kerana ada sedikit kebimbangan, takut pembawa wayang tadi turun-menurun di atas diri. Yang pada
kecil-kecil dulu punah di atas panggung yang dimain oleh ayahnya sendiri, dan di sini panggil kakeknya, kita sana panggil bapa penakan. Nah, di antara pembawa wayang. Cuma wayang itu katanya datang daripada Jawa, tapi dengan bentuk mana, cara mana, itu wallahu a'lam. Hingga sampai dirinya terasa malu, lagi pula dipanggil dan digelar oleh kawan-kawan, kamu adalah anak dalang, nanti besar tua nanti kamu juga akan menanggung dalam wayang Jawa. Di situ perasaannya malu dan marah. Dengan itulah timbul perasaan rasanya tak mau ambil tahu. Selepas itulah mari pula suatu perasaan kemarahan, sehingga tak boleh tengok dan lihat kepada panggung-panggung itu. Setelah ayahnya meninggal, disitulah seolah-olah keturunan itu merupakan suatu tekanan yang pada akhirnya mesti diambil ketahui, diambil tahu. Ternyata bahawa kerjaan mainan wayang-wayang tersebut tadi adalah daripada mainan para wali-wali. Tapi ketika itu belum nyata lagi wali songo, hanya daripada wali-wali. Apabila disebut begitu, terasaan di hati teringat bahawa dalam permainan wayang tadi selalu disebut kalimah la ilaha illallah, dan selalu diingat sebut makna arti daripada zikir raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam, selalu disebut, tetapi dengan terjemahan dengan bahasa Jawa. Ingat, dengan itulah, dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, jadi Allah seolah menukar, menghalihkan daripada dalang tadi kepada guru. Itulah di antaranya yang menjadi suatu sebab setelah bertemu dengan Syekh Rahimuddin, dia pergi melawat ke rumah. Itulah satu tarikan, kerana di antara lain hubungan antara Syekh Rahimuddin dengan saya dengan secara belum ketahui, tapi Allah ilhamkan sebelum tu membacakan kitab-kitab, suka membaca kitab-kitab yang dikarangkan, disyarahkan oleh neneknya bagi Syekh Rahimuddin, Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantan, di manakah pernah dibaca antaranya Madarijis Su'ud, syarah bagi Syekh Al-Barzanji, dan juga di antara syarah Aqidatul Awam iaitu Nurul Zalam. Dan sebelum pada itu pernah mengaji masa kecil dulu dari seorang guru, pernah ia baca syarah Nurul Zalam. Maka tertarik hati saya sampai jadi guru, baca lagi Nurul Zalam. Dan di antaranya pula seorang murid yang dapat sebuah kitab yang bernama Tijanuz Zarari, ternyata syarahan bagi Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantan juga ditunjukkan kepada saya, selalu dengan izin Allah membacanya. Setelah selesai membacanya kitab Tijan itu, Allah mencapakan ingin untuk menterjemahkan kepada bahasa Jawi, bahasa Melayu. Dengan takdir Allah dapat kita terjemahkan serta dengan sedikit keterangan diletakkan dengan nama Mizanuz Zarari. Alhamdulillah, dengan itu kebetulan Syekh Rahimuddin pergi melawat ke sana. Bila tanya menanya, ia dapat dinyatakan bahawa ialah cicit bagi Syekh Muhammad Nawawi Bantan. Itulah perasaannya terikat dan kasih mesranya. Daripada situ mulai timbul perasaan ingin ke tanah Jawa. Lepas daripada itu pula kebetulan Syekh Haizat
daripada Solo pergi melawat ziarah di sana. Apabila tanya silsilah, tanya talian, didapatinya ada hubungan kait dengan Jawa. Kata Syekh Haidar, kamu mesti ke sana, ke Indonesia, kerana talian kamu di sana. Alhamdulillah, dengan takdir Allah, kali pertama dulu kita mari ke Solo. Bila sampai ke Solo, kita lihat ternyata di sana penuh dengan wayang-wayang. Bila kita masuk dalam kedai-kedai kain, wayang selalu di atas meja. Dan ada harapan kedai-kedai pun ada wayang semua tu lah. Maka teringatlah, kata di sinilah tempatnya. Tetapi secara mana daripada Jawa ke Patani, pergi bentuk mana, itu belum lagi nyata. Dan di sinilah di antara mari satu perkataan dicari-cari daripada ayahnya tadi, kata Wan Abdul Karim, nenek yang saya merupakan cicit bagi ia. Itu hubungan daripada secara amri wayang itu katanya daripada dalang bodak. Tapi dari mana kehubungannya itu masih dicari-carikan. Dan kalau tengok pula sebelah bapa bagi ibu saya bernama Siti Khadijah ibnati Wahai. Wahai ni tanya-tanya kata istilah daripada Jawa awak. Wahai hijrah daripada Jawa, apa dia ni? Daripada Johor. Katanya Muar Johor. Hijrah daripada Muar Johor ke sana, berkahwin dengan nenek perempuan saya, tak balik-balik kepada Johor. Saya meninggal di sana. Pak beradik, 2 lelaki, 2 perempuan. 3 meninggal di Dusun Panjang, Kampung Baba Sekara. Dan yang satu lagi balik meninggal di Perak. Itu pun dicari-cari juga setelah mari ke Johor, pergi ziarah di Muar dan mencarikan talian pihak ibu. Itulah di antara, kalau kita tilik sekaligus, datangnya daripada Jawa, bumi pokok. Dan mari pula dari segi keturunan Ja'alat. Ini pernah tanya kepada ayahnya, di sini panggil bakar, panggil tak bakar, keturunan. Kita sana panggil bakar. Jadi maknanya saya Ismail bin Wan Umar bin Abdul Latif bin Karim. Keturunannya Ja'alat. Apabila terdengar Ja'alat, tapi bila jadi luar siang dalam bentuk Ja'alat, jadi satu pula malunya tentang keturunan apa ia Da'alat tak pernah didengari. Da'alat. Kalau dipanggil Ismail Da'alat, nanti kawan-kawan tengok. Jadi di sana panggil pelat, sini panggil dah pelat. Haji. Luar biasa. Keturunan panggil Da'alat, ini tak pernah didengari. Ini satu pula mari kita pernah tanya ayahnya, apakah ia Da'ala? Adakah daripada Abdullah akan ditukar supaya jadi bentuk Arab Abdullah? Ayah jawab tidak, Da'ala. Jadi mari satu perkara tak puas hati, apakah ia Da'ala? Ini dengan bahasa siap. Tapi bila Allah Subhanahu Wa Taala setelah ayahnya meninggal, kebetulan membaca sebuah kitab Hadis Al-Arba'una Surah bagi Imam Al-Baihaqi rahimahullah ta'ala. Dalam membacakan hadis disebutkan di antara sanak-sanaknya, ternyata ada sebuah perkataan Ibnu Da'laj. Tak terasa di dalam hati dengan ilham daripada Allah, barangkali inilah nama keturunanku Da'laj. Dengan bentuk Arab bunyi Da'laj. Tapi kalau siam Da'ala, ini jadi satu. Sudah jadi halihan. Apabila kita kembali pada dengar kalimah Arab Da'ala, maka terasa ilham daripada Allah. Barangkali ini Da'ala ialah Da'laj. Lalu saya pun catat bahawa Ismail Al-Ja'laji. Masih dicari juga. Tapi setelah dia melawat di Syria beberapa tahun yang lalu, bertemu di antaranya dengan Mufti Hassum di Halabi dan lain-lain lagi. Mereka di sana mengatakan, kamu anta Yaman.
di satu tarikan. Dengan takdir Allah, bila mari ke Indonesia pada awal kali bertemu dengan saudara di Yaman dan saudara Yaman di Kebun Jeruk. Di sana pula ia mengatakan kamu mesti ke Yaman. Takdir Allah Subhanahu Wa Taala pada tahun yang sudah dapat hati ke Yaman, ke Hadramaut, ke Batari, bertemu dengan Habib Umar Hafizahullah. Maka seolah-olah buat hubungan dengan dia, buat ikatan dengan dia, lalu dijemput untuk dia hadir ke Fatani khususnya. Dengan takdir Allah pada bulan yang lepas dia dapat hadir ke Fatani. Setelah beberapa kali ia azam untuk ke Thailand, khususnya ke Fatani, tapi belum diizinkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan sebab daripada ikatan awal tadi, maka dia dapat datang dengan mudah. Takdir Allah Subhanahu Wa Taala dapat hubungan dengan Habib Umar. Itulah dia antara apa dia pengenalan sedikit dan rasa ikatan dengan Jawa ini selalunya rasa rapat. Walaupun dikira kata ini ke Banten ini ialah kali pertama, walaupun begitu rasanya dah lama. Ikatan sudah pun lama. Dengan izin Allah tadi pergilah kepada apa dia di tempat Banten, pada tempat Kota Lama kan. Iya tadi. Alhamdulillah. Dan juga alhamdulillah setelah kita dengar daripada Syekh Rahimuddin sebut tentang masalah haul apa tadi, tafsir semua sekali. Alhamdulillah, sebagai kita nak buat tambahan di atas Syekh tadi, iaitu yang disebutkan buat haul baik berapa tahun yang berlaku. Ada juga Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan macam-macam nama yang baru diadakan. Yang baru diadakan, maksud baru diadakan selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam berlakulah. Mulai daripada dia mulai meninggal alam dunia dengan kewafatannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa-apa saja yang berlaku, apa-apa saja yang muncul dan timbul selepasnya berlaku, maka tidak apa pun dikatakan, semua itu secara lughawi dikatakan bid'ah. Tak ada masalah. Ringkahan perkara yang diada-adakan tak ada menjadikan masalah dari segi lughah. Begitulah kita nak katakan kepada Maulidin Nabi bid'ah, kita nak katakan kepada haul ini pula bid'ah, dan apa lagi segala perhimpunan kumpulan-kumpulan yang kita berkumpul dengan bentuk apa cara sekalipun, kalau nak katakan bid'ah itu ialah bid'ah, yakni dari segi lughahnya. Adapun kita yang paling penting kita nak pada dari segi syarak. Adapun di segi syarak ini kita perlu bentangkan kepada dalil-dalilnya. Bukan semua yang tidak ada zaman Nabi SAW timbul selepas itu ialah diagakkan salah. Itu tidak boleh kita agak begitu. Ada pakar nak katakan bid'ah, boleh saja kita katakan bid'ah, tapi bid'ah di segi lughah. Adapun untuk nak katakan juga bid'ah di segi syarak, ini kita kena bentangkan di atas dalilnya, sama ada berbentuk nas ataupun bentuk istinbat. Kalau ada di sana maka itu dikatakan bid'ah pada syarak. Kalau tidak pun dikatakan apa yang kata masuk dalam dalil yang dituntutkan oleh syarak. Sebab itu dalam hadis dia kait, man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu, atau satu riwayat ma laysa fihi fa huwa raddun. Maka perlu kita bicarakan tentang ma laysa minhu atau ma laysa fihi. Tentang ahdatha, ia memang ahdas, barang siapa mengada-ngadakan, barang siapa menimbulkan sesuatu perkara tetapi mengada di dalam urusan agama ini, yakni agama Islam kita yang mulia ini, fi amrina hadza, disifatkan dengan hadza li ta'zim,
Tasrif. Agama kita ini, agama Islam, siapa mengada-ngadakan perkara yang dimengadakan tu, kita nak panggil apakah, nak letak nama apa, letakkanlah nama. Tapi masalah perkara yang dimengada-ngadakan, perkara yang mengada-ngadakan itu, siapa mengada-ngadakan barang laisa minhu fi amrina hadza ma laisa minhu, barang yang bukan ia darinya. Maka di sinilah perlu pada kita bicarakan ma laisa minhu, barang yang bukan darinya, barulah dijawabkan dengan fahuwa raddun. Kalau barang yang ma huwa minhu ataupun ma huwa fihi, maka falaisa birad. Sebab tu perlu kita bicara. Tapi oleh kerana ramai kita orang awam, kita orang ketinggalan dalam bentuk pengajian agama secara halus, secara dalam, ramai apabila perkataan yang disibar, yang dilemparkan dengan secara itlaq, dengan secara ringkas, bagi kita orang awam mudah saja terkejut dan sebagainya. Bahkan sekali-sekala kita orang berilmu pengetahuan pun, sekali-sekala juga kita akan rasa dia terkejut. Tapi walau bagaimanapun, Allah Subhanahu wa taala dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka mengatakan tak akan sesat kamu selagi mana kamu berpegangkan dengan kitab Allah dan sunnahnya, yakni sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan kait selama mana kamu berpegang dengannya. Ma tamassaktum bihima lan tadillu, dikatakan dengan lan tadillu. Kalau kita mengaji dari segi kaedah, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal. Tak akan, bukan saja hari ini tak sesat, sampai bila pun kamu tak akan sesat. Ma tamassaktum bihima, dengan kait selama mana kamu itu berpegang dengan keduanya. Maka cara berpegang dengan keduanya itulah Allah membangkitkan para ulama sebagai menjadi wasaid, wasitah, dan menjadikan warasah pada ilmu. Walaupun Nabi SAW dah lama meninggal kita, tapi para ulama sebagai warasah, pewarisan dia itu sebagai menyambung dan sebagai menjadi pentafsir, menjadi penghuraian yang menghuraikan segala apa yang keliru, segala apa yang menimbulkan syubhat. Ulama lah mereka itu yang menghuraikan. Dengan sebab itulah data warisnya yang maksud kaumat aku sama saja dari awal, tengah, akhir. Kalau diibaratkan semacam air hujan, titikan yang pertama, di tengah dan di akhir, sama-sama saja ada keberkatan dan sama saja ada kelebihan, tetapi tak sama dari segi keadaan. Kesusahan di zaman perkala dulu satu bentuk, kesusahan di zaman kita di akhir zaman satu bentuk, tetapi semuanya itu di dalam jihad demi untuk menegak dan demi untuk mempertahankan agamanya, agama Allah Subhanahu wa taala yang kita telah anuti. Bukan baru nak menganut, kita sudah anuti. Dengan kita itulah kembali kepada hadis tadi, Nabi SAW kata, kamu tak akan sesat selama mana kamu berpegang dengan keduanya, yakni Alkitab was sunnah itu. Maka cara kita nak berpegang, kita tak pandai nak berpegang secara sendiri. Ada para ulama turun menurun, dan keturunan ulama ini bukan pasal orang kata cara calon. Kan kalau kita dalam ahli politik ada calon diri, bukan? Calon jadi itu, calon jadi, cakap macam tu tak? Yang faham tak? Kalau tak faham dulu tanya. Ada calon kan nak jadi itu, tapi masalah ulama bukan calon diri, hanya keturunan yang diturun oleh Allah Subhanahu wa taala. Hilang satu generasi, dibangkit pula
tidak sebegitu habis langsung. Kalau habis langsung, itu tanda kiamat akan berlaku. Sebabnya merupakan ulama, selain pada dia itu penghuraian ilmu, selain pada dia juga menjaga, dia juga sebagai pemaku bumi. Baji kalau orang Petani panggil. Kerana dengan paku lah, dengan baji lah, dengan segala pelekat tu lah, yang boleh lekat, yang boleh kukuh, yang boleh masih teguh lagi. Kalau kehilangan paku, cabut segala penyajang dan apa segala pelekat, nanti dunia akan hancur. Inilah di antara lain ulama rahimahumullah, para awliya rahimahumullah, wa qaddasa asrarahum. Semua mereka itulah merupakan penyajang bumi, pemaku bumi. Hinganya berbagai-bagai bentuk yang Allah Ta'ala beri kemasyhuran mereka. Ada yang berbentuk fuqaha, ada yang berbentuk nahwiyin, ada berbentuk sarfiyin, ada berbentuk bulagha, ada berbentuk as-sufi, macam-macam panggilan dah. Semua pada umumnya al-ulama warasatul anbiya, dan mereka dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Allah menyebutkan hanya innama yakhshallaha, takut akan Allah itu daripada segala hamba-hambanya ialah takut ulama. Hanya takut akan Allah. Ada satu qiraat syadzah membaca innama yakhshallahu min ibadihi ulama. Secara balaghah Allah mengatakan hanya takut oleh Allah daripada hamba-hamba Allah, takutkan ulama dia. Sebagai kita nak menyatakan bila di antara anak-anak kita yang Allah Ta'ala beri hebat kelebihan kepada dia, sekaligus nampak zahir kelebihan anak lebih, ternyata lebih daripada kita selaku ayah, sehingga kita ayah rasa sekaligus hebat anaknya, rasa gerung kita ayah kepada anaknya. Ini nak ayat terbalaghah. Hingga ada qiraat mengatakan hanya takut oleh Allah daripada hamba akan ulama. Ini nak ayat kelebihan ulama. Allah takut ke ulama, sedangkan makhluk dia. Ini balaghahnya ayat. Nah, inilah mana kehebatan ulama, kerana mereka membawa waris pusaka daripada nabi-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu kita mereka tak sampai perintah itu, kita berjalan kewajipan di atas kita orang awam, iaitu ialah mutaba'ah, iaitu kita mengikuti, iaitu kita taklidkan mereka. Itu satu kewajipan di atas kita. Sekalipun kalau katakan fardu takdir, kita taklidkan para ulama, ini kita berjalankan kewajipan di atas kita orang awam. Bila kita berjalan kewajipan, betul terkedirkan pada wakil, salah dari kita taklid. Kerana kita maklumkan bahawa dalam satu-satu masalah, bila berkhilaf dan selisih di beberapa aqwal, di beberapa perkataan, tentu sekali lah pada wakil yang satu saja yang betul diisi Allah. Tetapi walaupun wakil yang betul, yang silap itu tidak ada salah juga diisi Allah, yakni dapat fadilah kelebihan dari segi ijtihad. Mereka yang sampai mendapat ijtihad, bila mereka ijtihad 10 orang katakan berlainan dalam ijtihad, semua 10 orang mereka dapat ganjaran daripada Allah. Kerana kewajipan di atas mereka ialah berijtihad. Kita tak sampai pada martabat itu, wajib juga atas kita ikut mereka itu. Maka kita ikut mana-mana satu, kita juga berjalan kewajipan. Katakanlah orang dan ulama yang kita ikut tadi pada wakilnya menyalahi, maka tidak salah kerana semua itu wajib. Kalau kita bandingkan seperti kita dalam musafir, kita 4 orang dalam musafir, tiba-tiba sampai di satu tempat, kita sesat jihad ke arah kiblat. Masalah, bila kita sesat ke arah kiblat, masing-masing berijtihad. Kerana pada bab itu tak boleh kita nak ikut tengah dengan tengah. Lalu tu kita ijtihad sekadar kira dalam perjalanan kita, tiba-tiba datang zan pada hati kita, arah kiblat ialah sebelah ini. Masalah,
Orang yang kedua pula ijtihad tak sama. Zan dia sebelah itu. Kalau kita katakanlah sebelah timur satu, sebelah barat satu, sebelah utara satu, dan sebelah selatan satu. Artinya empat orang ijtihad tak sama. Lalu sembahyang masing-masing. Sehingga tak boleh dijemaahkan kerana zan tak sama. Kemudian apabila sembahyanglah mereka yang berempat itu, semua itu tunai kewajipan. Kerana hakikinya ialah sembah Allah. Hakikinya salat sembah hanya kepada Allah. Wa aynama takunu ya'ti bikumullah jami'an. Nah, jadi dengan itu sembahyang. Apabila tidak nyata di dalam empat orang, maka semuanya itu adalah sembahyang. Takdirkan yang dinyata bahawasanya yang betul satu, maka yang tiga lagi ternyata silap ke arah kiblat, tapi sembahyang yang telah dilakukan tidak sia-sia. Tidak sia-sia, hingganya wajib dikembalikan. Itu pun tidak sia-sia. Maka ini adalah kata masalah ijtihad. Sebab itulah kita jangan ragu-ragukan. Kalau kita orang atasan sampai tangan tabak dapat ijtihad, kita ijtihad terdikan silap, maka kita tidak salah di sisi Allah Ta'ala. Kerana siapa berijtihad betul, dapat baginya fadilah, dua fadilah. Fadilah ijtihad dan betul. Siapa berijtihad tetapi silap, maka pahalanya dapat satu ijtihad. Demikianlah kita orang awam, wajib atas kita ikut para ulama. Maka kita ikut sekalipun pada waktu tak betul, maka itu kita sudah berjalan kewajipan kita. Itulah di antara lain. Dengan itu sebagai peringatan dan tambahan di atas Syekh Rahimuddin disebut tentang haul bait dan apa saja nama-nama yang akan disebutkan. Kalau pada zahir perkara yang kita amalkan itu tidak ada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada Nabi pernah buat, katakanlah sallallahu alaihi wasallam, itu tidak menjadikan halangan. Yang penting kita bentangkan dengan dalil. Kita bentangkan dengan dalil-dalil, sama ada bentuk qiyas, istinbat dan macam-macam lagi. Bagaimana disebut cara tafsir saja, tafsir bil ra'i, tafsir bil ma'thur, tafsir al-isyari, semua itu orang yang berkeahlian dalam medannya. Terkadang orang yang tafsir dengan al-isyari kita tak sampai pada mentabak tu, nanti kita sangka buruk sekaligus, tapi kita kena husnuzan. Sepatutnya saya tak sampai dalam medan itu. Apabila kita tengok ini saya tak sampai atau saya belum tahu dalam medan itu, itu lebih baik kerana husnuzan. Jangan selalu kita membukar-bukarkan dengan tidak membentangkan dalil lebih halusi. Itulah sekian itu saja dengan izin Allah Subhanahu wa taala untuk kita ta'arufkan, dan harapan semoga-moga Allah Subhanahu wa taala melanjutkan umur kita semuanya di dalam keadaan iman yang sempurna, dalam akidah yang sahihah, mengikut ahli sunnah wal jamaah bagaimana yang dimenyaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud sebaik-baik segala kurun ialah kurun aku, kurun sahabat radhiyallahu taala anhum jami'an, dan kurun yang berikutnya kurun at-tabi'in, dan kurun yang berikutnya kurun at-tabi'in tabi'in, dan sehingga terus menerus kita orang yang kemudian masa dia kata wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Kita semoga orang yang hidup di akhir zaman semoga-moga sama saja dengan orang yang hidup di awal zaman, yakni maksudnya orang yang semasa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita tak dapat kelihatan dia secara mubasyarah, tapi mata hati kita selalu senantiasa ingat, senantiasa kita tak lupa-lupa kepadanya. Dengan itu kita selalu berselawat Allahumma salli ala Muhammad, dan kita selalu mengingat. Dengan itulah lahirnya suatu perasaan mahabbah
kasih sayang dengan kita ada sebutkan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan para ulama yang membawakan jalanan mereka turun menurun sampai ke zaman kita. Kita juga mengingatkan jasa baik mereka yang ditinggal oleh mereka. Kita juga dapat duduk dalam keadaan cemerlang seperti dalam cahaya karena sebab daripada mereka radhiyallahu taala anhum wa qaddasa asrarahum. Semoga-moga kita dengan keberkatan mereka dapat juga keberkatan kepada kita bersama, insya-Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan semoga-moga Allah melanjutkan kita lagi umur dan usia kita dalam amal kebaikan yang sempurna dan yang sah, dan dengan amal yang ikhlas, hati bersih betul-betul kerana Allah. Dan dengannya juga kita akan mempertahankan apa kesucian agama bagi mereka yang nak memburukkan, bagi mereka yang nak merosakkan. Amin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka as-salamah wal 'afwa wal 'afiyata fid din wad dunya wal akhirati wal ahli wal mal, innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabb Jibril wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ard, 'alim al-ghaib wash-shahada, anta tahkumu baina 'ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdina lima ikhtalafu fihi min al-haqq bi'idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma arzuqna 'ilman nafi'an wa rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi wa 'amalan maqbulan wa sa'adatad darain. Allahumma inna na'udzu bika min arba': min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', wa min du'a'in la yusma'. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Allahumma inna na'udzu bika minal makri wal istidraj. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان